Datuk Seri Dr. Ahmad Zahimidi menegaskan bahawa formula berunding secara adik-beradik dengan semua parti komponen Barisan Nasional tetap digunapakai dalam soal pengagihan kerusi Parlimen dan Dewan Undangan Negeri DUN. Timbalan Perdana Menteri berkata, BN sentiasa memberi peluang kepada semua wakil parti komponen untuk bertanding walaupun di kawasan bukan majoriti kaum yang diwakili parti berkenaan. Beliau yang juga naib Presiden UMNO berkata demikian berucap merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Tanjung PI 2016 di Dewan Teknokrat Kolej Metrokelasi Teknikal Johor.